Hai semua, Assalamualaikum. Selamat datang ke channel saya. Hari ini saya nak buat review untuk Bobo Boy Galaxy Musim 1 isu 3 cabaran baru. Okey, sebelum saya mulakan, saya nak ingatkan anda semua untuk subscribe sebab saya buat giveaway sekarang ni. Okey, giveaway untuk 1000 subscriber. Bila saya cecah 1000 subscriber, saya akan buat giveaway untuk Bobo Boy Limited Edition Journal. Dan untuk semua fan Monster Malaysia, saya ada buat giveaway untuk isu yang ke-9, Bobo Boy Galaxy Musim 2 isu yang ke-9 yang belum keluar lagi tu, tapi saya dah buat giveaway dulu. Jadi kalau dia keluar, saya terus hantar dekat rumah anda. Saya akan pilih pemenang pada hari Ahad ini. Okey, dah tak lama. Jadi kalau korang belum lagi pergi ke video ni, belum lagi tonton video berkenaan, saya akan letak kad dekat sini. Okey, korang tonton video ni, kemudian korang boleh join saya punya peraduan ni. Okey, saya punya giveaway ni. Apa-apa pun, jomlah kita cerita berkenaan komik ini, right? So, sebelum kita start, saya biasanya akan tunjukkan muka depan dia. Okay, yang ada kali ni ada Bobo Boy Api, Laksmana Tarong, Shilda dan Sai. Muka belakang pula ada Adudu ataupun apatah nama dia, saya pun dah tak lupa dah. Walaupun saya baru baca tadi. Saya dah lupa dah. Dekat dalam kita diberitahu tentang episodnya. Okey, buku ini mewakili episod 9 sehingga 12. Saya ada buat blur punya efek tau. Jadi korang tak berapa nampak. Kejap saya matikan efek tu. Tada! Baru korang nampak So ada episod 9 sampai episod 12. Lepas tu pengenalan karakter ada Bobo Boy Api. Lepas tu adalah karakter-karakter lain saya tak tunjuk semualah, tapi ada Adudu. Okay, Adudu Tribal, Laksmana Tarong. Kemudian ada juga Panto, Sai, lepas tu Shilda, Apibot dan sebagainya lah. Nanti kalau korang nak, korang boleh pergi baca sendiri, okey. Untuk isu ni kita bermula di planet Dargahaya, okey. Penghabisan yang buku yang kedua dulu kita dekat planet Dargahaya kan. So ni kira sambungan. Waktu ni Adudu kena rasuk, kena pukau dengan kata kulululu. Saya pun tak tahu berapa banyak lulu-lulu dia, tapi yang penting Adudu jadi Alululu, something like that lah nama dia. So lepas tu mereka berlawan dan keluarlah karakter Laksmana Tarong buat kali pertamanya. So karakter Laksmana Tarong ni untuk dalam buku ni saya baca, karakter dia memang cool. Saya sangat suka dengan kemunculan dia, dan saya sangat suka dengan karakter dia yang boleh berubah-ubah ikut waktu tu kan. Saya sangat suka, dan benda yang saya tulis dalam saya punya nota kat sini, Laksmana Tarong ada jam kuasa. Itu persoalan saya, sebab Laksmana Tarong memang ada jam kuasa. Dekat pengenalan karakter tadi ada sebenarnya jam kuasa Laksmana Tarong. So saya rasa jam kuasa itulah yang punca dia boleh ubah-ubah dia punya mood tu ikut suka hati. So jam kuasa tu ada kemengena dengan mood dia. Kita tak dapat apa-apa macam penjelasan lagi berkenaan jam kuasa Laksmana Tarong, tapi yang saya boleh katakan teori saya lah, memang jam tu lah punca dia berubah jadi warna, daripada warna merah ke warna biru dan biru ke merah lah salah satunya. Itu datang daripada jam kuasa dia, bukan di spesies badan dia. Sebab saya ingat dulu dia jenis spesies alien yang macam tu, rupanya tak, daripada jam kuasa. Saya pun baru perasan ni. Lepas diorang settle masalah dekat planet Dargahaya, diorang pergi pula balik ke Tapops dan dapat ujian-ujian tu, sebab Laksmana Tarong baru tahu yang diorang ni ahli Tapops dan diorang ni tak pernah buat ujian kental. So basically yang ujian part yang diorang masak-masak tu memang best. Siapa yang pernah baca komik musim kedua isu yang ke-6, okey, kita dapat baca satu scene yang lebih kurang sama, pasal masak-masak ni pada episod yang kali ni lah. Dalam buku ni ada scene masak-masak sikit. Kali ni Bobo Boy dan Gopal pada episod yang isu yang ke-6 nanti, isu yang dalam Galaxy musim 2, Bobo Boy sahaja, tapi Bobo Boy buat something yang sangat istimewa. Saya tak nak spoil isu yang ke-6, walaupun saya rasa anda semua yang tonton ni dah baca isu yang ke-6 Galaxy musim 2. Okey, tapi yang penting sekarang kita cerita tentang ini. Saya nak ingatkan, ini memang spoiler ya, tapi kalau korang nak tahu apa yang saya cakap ni, boleh tonton saja di YouTube, sebab episod yang saya cakap tadi semua dah ada di YouTube. So tak ada masalah apa-apa. Okey, sama je buku ni dengan komik. Okey, lepas dah semua masak-masak tu semua, diorang ingat dah settle, rupanya ada ujian kentalnya belum mula lagi. Ujian kentalnya adalah di planet Vulcania. So di planet Vulcania ni, planet dia banyak dengan magma, ada lava, lepas tu ada benda-benda panas lah kan basically. Jadi ada satu part tu Bobo Boy terkena macam panas something lah, saya pun tak pasti apa. Korang baca sendiri, korang akan tahu, atau tengok episod. So masa tu dia tunjuk jam kuasa Bobo Boy, menunjukkan mungkin ada kena mengena dengan kuasa
api yang akhirnya muncul selepas Bobo Boy rasa teramatlah marah kepada Fang, Sai dan Shilda. Susahnya nak sebut nama. So di sini saya punya pandangan, okey. Bobo Boy api ni keluar ada dua sebab. Satu, sebab tempat tu memang panas, dan satu lagi adalah emosi Bobo Boy. Kuasa dia bukan datang dari planet Vulcan, ya. Kuasa dia memang ada pada dia, cuma dia diaktifkan oleh emosi yang marah dia melampau ini, dan kemudian mungkin pada masa yang sama kawasan sekeliling dia lah. Okey, mungkin juga dia punya permintaan dalam dia yang kita tak sedar. Sometimes kita secara tak sedar, kita sebenarnya badan kita perlukan sesuatu yang kita memang tak sedar, kan. Jadi ni mungkin salah satu reaksi jam kuasa apabila jam kuasa ni dapat detect yang Bobo Boy perlukan sesuatu. Kalau kita baca balik isu yang pertama, kita dapat hint tentang Bobo Boy down di planet Gurunda. So planet Gurunda ni apa? Planet Gurunda ni tempat dia bergurun yang tak banyak tumbuh-tumbuhan. Jadi macam dekat situ secara tak langsung kita perlukan tumbuh-tumbuhan, dan datanglah kuasa Bobo Boy down semasa di planet Gurunda. So benda ni lebih kurang sama. Kadang-kadang bukannya kita kena lawan api dengan air, sometimes kita lawan api dengan api. So itu kenapa? Sebab kita berasa marah, biasanya kita akan lebih marakkan api tu. Okay, kalau kita marah kan dia cakap fight fire with fire dalam bahasa Inggeris. So ini basically cerita tu. Okay, ni apa yang saya dapat dari baca komik ini. Dan lepas tu, selepas Bobo Boy api keluar, Bobo Boy api basically lawan dengan Sai, Shilda dan Fang, dan mereka tak boleh lawan dengan Bobo Boy api. Bobo Boy api terlalulah kuat untuk mereka. Bukan sahaja laju, tapi juga mempunyai kuasa kehancuran yang tinggi. Itulah Bobo Boy api. Akhirnya Bobo Boy api menjadi tenang selepas Laksmana Tarung yang datang tenangkan dia. Laksmana Tarung yang datang tenangkan Bobo Boy api, which is crazy, tapi saya suka dengan basically macam sedikit plot twist tu lah. Dan akhirnya mereka selamat. Okay, Laksmana Tarung dah ready dah nak failkan mereka semua, tapi Bobo Boy dan kawan-kawan selamat sebab Gopal, Yaya dan Ging selamatkan Api Bot yang pada asalnya mereka punya misi untuk selamatkan itulah Api Bot. Tapi apa mereka buat semua tentang Api Bot tak guna, sebab akhirnya Panto datang dan curi Api Bot tu dan hantar ke planet yang kita tahu akan jadi planet Circus, yang ketuanya adalah Juggernaut, yang kita akan baca pada isu yang keempat nanti. So basically dalam episod yang terakhir dalam buku ni, mereka lawan dengan Panto dan mereka menang. Terima kasih kepada imajinasi Gopal. Okay, so karakter macam karakter Gopal, karakter Papa Zola ni, mereka tak banyak buat perkara ni, tapi jarang-jarang pada masa yang tertentu mereka akan selamatkan hari. Okay, macam mana Papa Zola selamatkan mereka daripada Joker tu, Gopal selamatkan mereka daripada Panto. Okay, menggunakan imajinasi dia. So saya sangat sukalah dengan karakter-karakter moments macam ni. Salah karakter yang paling saya suka dalam buku ni, salah satu karakter saya daripada Bobo Boy api yang sangat cool adalah Fang. Okay, sebab Fang dia nampak, dia menunjukkan dia ni sebagai seorang ahli Tapops yang memang suka akan patuhi arahan, tapi pada masa yang sama juga mementingkan kawan-kawan dia. Okay, Fang pergi dekat Bobo Boy sebelum Bobo Boy berubah jadi Bobo Boy api. Fang pergi dan Fang cakap, Bobo Boy pergi je ambil Firebolt tu, lepas tu kita boleh tamatkan ujian ni. Aku dah tak nak buat benda ni lagi, sebab dia nampak Ying dan Yaya dan Gopal dalam keadaan bahaya. Dan Fang memang salah seorang karakter favourite saya, sebab Fang ada backstory yang sangat interesting. Seperti biasa, artwork memang cantik. Semasa Bobo Boy api keluar apa, memang cantik gila Bobo Boy api punya artwork tu. Saya sangat suka dan saya tak sabar nak tengok lagi Bobo Boy api, dan saya tak sabar nak baca isu yang kelima bila kita jumpa Bobo Boy air. So itu nanti kita cerita nantilah. Okay, sebab Bobo Boy api sangat cool. Saya pasti reveal Bobo Boy air dalam komik pun mesti sangat cool. Tapi apa yang lebih saya tak sabar juga, saya nak baca isu yang keempat nanti, ada sebab ada Bobo Boy Halilintar. Okay, satu-satunya Bobo Boy tahap kedua yang muncul selain daripada Solar pada buku yang ketujuh nanti. Alright. Okay, buat masa ni itu sahaja saya punya review. Saya suka dengan karakter Fang dan Bobo Boy api. Okay, Laksmana Tarung pun interesting, karakter-karakter baru ni. Lepas tu saya suka dengan artwork dia, saya suka dengan jalan cerita dia, lebih senang untuk dibaca, lebih macam pacing lebih baik. Saya sukalah dengan isu yang ketiga ni. Isu kedua best, tapi isu ketiga lebih mudah untuk dibaca, lebih best. Dan saya harap pacing untuk isu keempat nanti pun sama. Okay, sebab kadang-kadang bila kita baca cerita macam slow-slow ni, kita rasa ngantuk. Okay, tapi buku ni saya tak rasa ngantuk. Itu sahaja review saya. Kalau korang belum baca, ada duit, ada rezeki, boleh beli buku ni. Harganya RM
RM19.90, tapi sekarang ada promotion dekat Shopee Monster. Jadi korang pergi Shopee Monster, ada promotion, mereka dah restock daripada isu 1 sampai isu 7. So jangan lepaskan peluang ni. Ni bukan saja untuk kita baca, tapi jadi collector's item, okay. Dia hardcover tau. Hardcover. Jadi memang boleh simpan, insyaAllah. Memang cantik, dan saya memang suka sangat. Dekat belakang ni pun saya tak pernah tunjuk, tapi ada gambar-gambar karakter ni. So bila cukup 77, nanti siaplah Koko Taim dan karakter-karakter yang berkenaan. So yes, saya memang suka sangat dengan musim 1 ni. Tak sabar bila saya dapat completekan ke 77-nya, sebab saya baru beli 4. Okay, alright guys, terima kasih sangat kerana menonton. Harap korang semua happy-happy selalu. Still saya nak ingatkan, saya dah lama tak cakap benda ni, tapi jaga kesihatan, jaga kebersihan ya guys. Kita masih dalam pandemik lagi. Alright, jadi korang semua berhati-hatilah di jalan raya bila pergi jalan-jalan tu semua. Okay, abang saya saja pesan, sebab kadang-kadang kita kena ingatkan satu sama lain. Apa pun, terima kasih kerana menonton. Harap-harap korang semua okey-okey je. Jumpa lagi di masa akan datang. Bye-bye.